Assalamualaikum. Asbun kami dulu ya di dalam Afrika Santa Maria. Aja kata Amara dan Amara dan kami kesan. Kita lari ke tempat dia di sana. Punjul dia harap aku itu Amara kerana tu punjul sahaja tu aku lagi sahaja tu Amara tu aku kita deh pak. Aku mau dulu jual sahle deh pak. Tapi aku itu cara rekod kuri lagi. Bicut kuri lagi kuri ya. Apa itu ada di dekat mana tu asal? Atau Afrika ke sini? Hotel Ruiz. Kita kembali ke Afrika untuk kita. Kapten. Kesan tu pun today. Kita rasa kalau kita kencing, lihat lebala lagi. Insyaallah. Amara bala lagi dikya. Sunder lagi dikya. Kau Afrika ambat mana? Pertama kali unnon lah kan. Untuk itu tourist tu kalau kita harun, kena gurta harun. Bala lagi. Insyaallah hadbar. Jadi Allah name. Jadi Afrika. और बच्चें तो देशो तो हम देश तरह देखता देखता अन्य कोई तो जाओ उपयुक्त हुई बने तो देश ये देख ले तो जगह देख ले तो उपयुक्त है देखा जगह यहाँ खुद तो सुंदर सही तो बच्चें जीवित हैं तो तंग कैसे नक्शा तल लगे नक्शा तक के रहने इतना तो हमारे रिकॉर्ड हो गया दिसे इन्हीं जगह से बाला लगे देखते सब बुद्धि के मनोहर जिन्हें जो देश गंदो की सुमिलियर सही तो वैसे बुझ आते रहे न मास पारा तो रात दिसो न तस्वीर तो हमारे रिकॉर्ड हो गया दिसे अपना रहे इंजॉय हो रुका अल्लाह ताहो का सलामुलेकुम कंसुडुशे मतलब ना बने ना They are Santa Maria stand. Mitt I stan I Santa Maria. Cap Verde. Liten gatan, mysigt. Det har ni, ja. Cesaria. Lysung! Lysung! Ja, ja. Ja. Det här är kändis. Hon är från Kabebe. Hon heter Cesaria Ivora. Zo.
What's up? Filma. Åh, vad härligt. Santa Maria. Santa Maria strand. Kap Verde. Oj. Härliga stranden. Här är en massa bra båtar, fiskbåtar och allt möjligt. Jättefin strand faktiskt. Det är fortfarande Santa Maria, Cap Verde. Capo Verde. Portugiska. Cabo Verde heter den på portugiska. Cap Verde är ett portugels koloni. Så därför de pratar bara portugiska och swahili, ett afrikanskt språk. Det här är på bryggan, det är fisk. Marknaden, de fiskar direkt från båten och lägger upp och säljer till folk.
فيسك مطلع نمرنسى فيسك نمرنسى ديركت هون لكسو مير Thank you.